Saudara, bagi mengimarahkan lagi kehadiran bulan Ramadan di Johor, Kerajaan Negeri membenarkan jamuan berbuka puasa diadakan di surau dan masjid. Esko Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid bagaimanapun berkata, hanya 50 orang sahaja dibenarkan. Jelasnya, sekiranya terdapat lebih daripada 50 orang jemaah, pihak pengurusan masjid dan surau perlulah menyediakan makanan secara berbungkus kepada yang hadir. SOP untuk berbuka puasa itu juga membenarkan konsep berhidang jika jemaah tidak melebihi 20 orang. Tambah Muhammad Farid, SOP lain di masjid dan surau masih sama seperti sebelum ini. Antaranya, solat berjemaah dengan sejadah dirapatkan dan kapasiti jemaah mengikut keluasan masjid. Aktiviti masak-memasak di surau dan masjid masih tidak dibenarkan, termasuklah memasak bubur lambuk yang menjadi tradisi sebelum ini meskipun pengedarannya dibenarkan.